Saudara-saudari sekalian, pimpinan daripada Barisan Nasional, pimpinan daripada Pakatan Harapan, Yang Amat Berhormat Menteri Besar, Yang Berhormat Saudara Anthony Lok, Yang Berbahagia Senator Ashraf, Senator Zamri, semua sekali tanpa saya menyebut nama satu per satu. Pantun. Nak dengar pantun? Anwar Musa datang ke sini. Bekas Susah Agong UMNO, saya juga bekas Susah Agong UMNO. Dia menyebut pantun saya. Itu pantun dulu Anwar Musa. Kalau tuan pergi memancing, jangan lupa membawa umpan. Jika tak mahu kena itu, jangan sokong parti itu. Itu dulu Tan Sri Muhammad Muhammad Taib. Itu cerita lama Anwar Musa. Cerita lama. Cerita baru pantunnya berbunyi begini. Jika tuan pergi memancing, dalam beldi berisi umpan, kami sekarang sudah kancing. Demi generasi masa hadapan. Calon nombor dua. Boleh bantu calon nombor dua? Boleh. Dengan ini saya mengumumkan ketibaan calon nombor dua, saudari Pang Sok Tau. Sama tinggi, sama padan. Jangan sebut sama rendah ya. Silakan. Gambar itu jangan di viral. Nanti saya tak boleh masuk rumah, Saudara Govin. Minggu sudah banyak hari saya di sini, sebelum penamaan calon juga. Saya diperintah oleh Dr. Ashraf, Dr. Zamri, Dr. Zahid Hamidi untuk saya bantu tuan-tuan dan puan-puan. Hari Isnin saya ada di sini, hari Selasa ada di sini, hari Rabu ada di sini, hari Khamis hari ini ada di sini, esok hari Jumaat ada di sini, hari Sabtu ada di sini untuk pastikan calon kita menang. Mari kita ucapkan terima kasih pada jentera tempatan yang diketuai oleh Dato' Megat dan Dato' Isa Abu Kasim, Ketua UMNO Bahagian Hulu Selangor dan seluruh jawatan kuasanya. Kerana mereka, maka insyaAllah tempat ini akan kita menangi. Tuan-tuan dan puan-puan, di kawasan ini ada 4 YB. YB Hulu Selangor sudah mereka, orang Melayu. YB Hulu Bernam sudah mereka, orang Melayu. YB Batang Kali sudah mereka, orang Melayu. Pembangkang, pembangkang, pembangkang. Untuk apa kita nak seorang lagi pembangkang? Tidak ada faedah walau satu sen. Setuju? Jika pangkah calon nombor satu itu berarti pembangkang. Jika pangkah calon nombor dua berarti kerajaan. Saudara-saudari ingin pembangkang atau kerajaan? Kerajaan yang adil, tuan-tuan puan-puan. Dulu semasa Barisan Nasional, Hulu Selangor kita bagi pada calon India. Kuala Kubu Baru kita bagi pada calon Cina. Hulu Bernam kita bagi pada Melayu. Batang Kali kita bagi pada Melayu. Tan Sri Mat Taib mengangguk-angguk membenarkan apa yang saya sebut. Di kawasan 50-50 kita bagi dua Melayu, dua bukan Melayu. Itu membuktikan Barisan Nasional adalah parti yang adil. Setuju? Pakatan Harapan juga. Hulu Selangor dibagi calon pada orang India. Kuala Kubu Baru bagi pada Cina. Hulu Bernam bagi pada Melayu. Dan Batang Kali bagi pada Melayu. Bererti Pakatan Harapan juga adil pada semua kaum. Setuju, tuan-tuan? Setuju? Tetapi parti ini, Parti Perikatan Nasional ini, dia bolot semua, tuan-tuan dan puan-puan. Kuala Kubu Baru, Melayu. Hulu Selangor, Melayu. Hulu Bernam, Melayu. Di bandar KBB ini, KKB ini, kiri kanan bukit ini. KKB ini kiri kanan bukit, tuan-tuan. Di KKB ini Melayu, dia bagi 4 Melayu. Kosong kaum lain, tuan-tuan.
Mereka langsung tidak menghormati separuh daripada suara yang ada di sini. Kita lebih adil daripada mereka. Setuju? Saya nak supaya kaum-kaum lain, kaum-kaum Cina, India, tolak parti yang tidak memberi keadilan pada semua kaum ini. Setuju, tuan-tuan? Kita ingin jadikan Kuala Kubu Baru kawasan yang lebih maju daripada sekarang. Oleh itu, sokonglah. Sokonglah calon nombor dua. Perpaduan. Perpaduan. Kestabilan. Kestabilan. Kemajuan. Kemajuan. Pantun akhir. Tepuk amai-amai. Belalang kupu. Belalang kupu-kupu. Tepuk ramai-ramai. Nanti malam upah susu. Itu pantun lama, tuan-puan. Pantun lama. Ya. Pantun baru pada malam ini. Tepuk amai-amai. Durian dalam balde. Ulang. Tepuk amai-amai. Durian dalam balde. Mari ramai-ramai. Perpaduan kita undi. Ya. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih, Raja Pantun.